Ar-Rahim. Ar-Rahim. Ashadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Ilallah. Ilallah. Wa ashadu. Wa ashadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa. Wa. Rasuluh. Rasul. Rasuluh. Rasuluh. Aku bersaksi. Aku bersaksi. Tiada yang patut disembah. Tiada yang patut disembah. Selain Allah. Selain Allah. Dan aku bersaksi. Dan aku bersaksi. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Adalah hamba. Adalah hamba. Dan utusan Allah. Dan utusan Allah. Selamat ke Allah. Semoga berkah. Allah selalu memberi istiqamah. Amin.